Universiti Sains Islam Malaysia USIM dengan kerjasama Sportflex Malaysia mengambil inisiatif dengan menubuhkan Akademi Bola Sepak Falcon United bagi mengasah bakat muda dan pencarian pemain berpotensi untuk pembangunan bola sepak negara. Antara kelainan yang cuba diketengahkan Akademi ini ialah dengan menerapkan pengetahuan sains sukan pada setiap sesi latihan. Menurut Ahli Lembaga Pengarah USIM, Muhammad Hariri Muhammad Daud, Falcon United juga menyediakan barisan jurulatih yang mempunyai kepakaran dalam bidang sains, sukan dan perubatan. Keahlian akademi dibuka kepada kanak-kanak lelaki dan perempuan yang berusia 6 hingga 12 tahun. Falcon United menyasarkan untuk menghimpun seramai 100 orang pemain berbakat dan setakat ini seramai 50 orang pemain telah berjaya dicungkil. Majlis pelancaran Akademi Bola Sepak Falcon United dirasmikan Pengarah Urusan Yakut Malaysia Hiroshi Hamada di Stadium Tunku Najah USIM Nilai Negeri 9.